Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk. Hamzah kerap kelihatan di pejabat PM. Janji sokongan lebih ramai ahli parlimen bersatu kepada kerajaan. Seorang pemimpin bersatu terkenal sering dilihat di pejabat Perdana Menteri baru-baru ini dipercayai cuma merundingkan kelangsungan pemimpin parti tertentu sehingga pemilihan bersatu akan datang, menurut sumber yang diketahui. Sumber yang tidak mahu dikenali berkata pemimpin bersatu itu akan berjanji untuk memberikan sokongan lebih ramai ahli bersatu kepada kerajaan. Ramai lagi ahli bersatu dijangka mengisytiharkan sokongan kepada Perdana Menteri Anwar Ibrahim, kata sumber itu. Setakat ini, 6 ahli bersatu telah pun berbuat demikian, sementara mereka kekal sebagai ahli parti itu. Tindakan mereka membawa kepada gesaan agar perlembagaan bersatu dipindah bagi mengelakkan perubahan sokongan yang sama. Bagaimanapun sumber itu berkata, bukan mudah untuk bersatu memindah perlembagaan parti. Setengah ahli parlimen bersatu mahu melintasi lorong tetapi takut akan tindak balas, kata sumber itu. Jika sokongan mereka kepada kerajaan tidak diumumkan secara terbuka, ia akan menjadi jelas kepada undian parlimen, katanya. Seorang ahli parlimen bersatu juga memberitahu FMT beberapa ahli menyedari pemimpin parti negeri tertentu sering dilihat di pejabat Perdana Menteri. Ramai pemimpin bahagian juga menyedari perkara itu, tetapi kami tidak terlalu pasti mengapa ketua itu ada, katanya. Ini adalah salah satu sebab ramai ahli parti juga kehilangan kepercayaan terhadap pemimpin parti.